Tadi saya nak tanyalah. Bila dah jadi macam ni, Messi kena bayar ganti rugi. Messi kena repair balik. Akan keluar kos yang besar, yang banyak. Siapa salah? Wireman yang pasang salah ke? Konsultan yang bagi arahan yang salah? Siapa yang kena ganti? Wireman yang pasang salah kena ganti ke? Atau konsultan yang bagi maklumat salah kena ganti? Alhamdulillah, sekarang kita boleh makan dekat Secret Recipe. Dan kita nak order balik ke ofis. Jadi kita akan call Puan Alia, engineer Suruhanjaya Tenaga. Malaysia, jabatan apa tadi, Farid? Jabatan Kawal Selia Keselamatan. Kawal Selia Keselamatan. 12.50 pukul 2.50 petang. Saya call kali pertama tak jawab. Tak apa, mungkin Puan Alia ni tengah sibuk agaknya kan. Jadi kita call kali kedua. Okay. Saya call kali kedua pun tak berjawab. Mungkin terlalu sibuk sangatlah ni uruskan urusan kerja kan. Okey, tak apa. Kita call engineer apa, Muhammad Noor Farid. Muhammad Noor Ya. Engineer Muhammad Noor. Berapa nombornya tadi? Belakang 10. Ni kan? Ha. Okey, okey. Jadi Farid, kita call yang direct lah. Eh, direct lah. Okay, call direct. 1800 kan? Haa. Okay, kamu okay. Ni Farid tekan satu eh. Terima kasih kerana menghubungi Suruhanjaya Tenaga. Thank you for calling Energy Commission. Jika tekan satu untuk Bahasa Malaysia. Jika anda tahu nombor tanggungan, sila dial sekarang. Atau berlisenlah 7. Boleh sambungkan saya dengan jabatan Jabatan Unit Pembangunan Keselamatan. Unit Pembangunan Keselamatan. Okey, minta maaf je, saya tak boleh buat sambungan. Tapi cik nak cakap dengan siapa ya? Tak kisahlah siapa pun. Saya call engineer Muhammad Noor tak jawab. Saya call engineer apa? Alia pun tak jawab. Siapa lagi engineer yang ada kat situ? Okey, kalau macam tu saya bagi nombor telefon Puan Sheila. Okey. Okey, 03. Dekat 03.
8870. Sebentar Puan, ya. 8620. Okey, simpan nombor tu dulu. Okey, ada tak nombor yang lain Puan? Kalau Puan Puan Sheila tak jawab. Kalau Puan Sheila tak jawab, engineer Syara, Cik dah ada. Engineer siapa namanya? Syara. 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 Okey, boleh tak siapa tolong type? Okey. 8760. 8760. 8764. Ataupun kalau masih tak dapat juga, saya bagi nombor telefon dia punya head lah, ataupun ketua bahagian unit tersebut. Okay. Boleh tak Puan bagi saya nombor telefon bahagian ketua unit terus, yang paling besar? Betul, saya bagi nombor ketua dia, iaitu Cik Ifa. Cik Ifa? Ya, I-F-F-A-H. I-F-F-A-H, Ifa. Ni macam perempuan ke ni? Betul, perempuan. Wanita, ya, okey. Cik Ifa. Betul, Cik Ifa Hana. Okey, berapa namanya? 03 0308870 8607. Ini Puan Ifa, Cik Ifa ni yang paling ketua unit lah, paling besar lah. Betul, ketua unit bahagian pembangunan keselamatan elektrik dan gas lah. Ni beliau ni IR ke engineer ni Puan? Cik Ifa je nama dia. Oh, Cik Ifa. Okey, jadi saya akan direct call yang paling besar lah. Okey, terima kasih Puan. Nama Puan siapa? Saya Hazlina. Hazlina, okey, terima kasih. Okay, sama. Okay, Farid, Farid contact dekat sini, Farid. Okay, save ke Puan Ifah. Ambil semua engineer tu, nama engineer tu. Yang paling besar, Puan Ifah. Jadi, kita akan call kepala dia. Kepala yang paling besar, Puan Ifah. Yeah? Sebab yang kecil-kecil kat bawah ni, call pun tak jawab. Rasanya sibuk kot, banyak kerja kan. Banyak sangat kerja, jadi tak dapat nak jawab call. Tak apalah, kita call lah yang mana boleh jawab. Harap-harap adalah yang jawab ya. Dah Farid? Sempat tak save tadi? Sempat, saya dah save dah. Nak kerja cari balik. Type it like Ifah. Dia tak keluar. Tak keluar. Tengok Farid, nombor tu keep me, keep. Ni, suju yang tenaga Ifah. Okay, call dekat sini. Call dekat sini. Soalan 3 8870 8602. Okay, call miss call dulu. Call miss call call je. Okay, dah. Dah, cancel. Chemistry. Ni kan? Okay, ready? Maaf, tiada jawapan. Jadi tekan 1 untuk meninggalkan. Tak ada jawapan. Mungkin engineer ni semua tengah meeting kot, kan? Mungkin engineer ni semua ni jabatan tu tengah meeting besar ni, meeting tergempar ni kan. Jadi melibatkan semua engineer sebab mungkin nak jawab soalan soalan yang director Mah Bayu ajukan semalam tu. Mungkinlah kan. Jadi sibuk meeting. Tak apa, kita bersangka baik, mungkin mereka semua tengah meeting besar sebab soalan kita semalam tu mungkin bagi kita mudah je nak jawab, tapi bagi mereka selanjutnya tenaga mungkin sangat-sangat mencabar nak jawab. Jadi mereka mungkinlah, saya tak tahulah sebab call semua tak jawab ni. Mungkin mereka tengah meeting, tapi kita call juga sekali lagi Puan Ifah. Cik Ifah kan, Cik Ifah. Maaf, tiada jawapan. Okey, tak apa. Okey, lain. Engineer siapa lagi tadi? Farid? Apa? Sarah. Sarah. Apa nombornya? Saya...
ramai ni, ramai rakyat Malaysia nak tahu jawapan ni. Kan? Ramai ramai apa electrician dekat Malaysia ni, wireman, engineer kan, consultant, developer, ramai nak tahu jawapan daripada ST ni, nak dengar dari mulut ST sendiri. Jadi tolonglah jawab call tu, sebab anda tu orang penting kat Malaysia ni. ST tu jabatan orang penting, elektrik kepala nombor satu kat Malaysia ni. Jadi harap-harap mereka jawablah. Kita tak tahu apa yang berlaku dekat Suajen Tenaga sana. Kita tak tahu, mungkin mereka tengah meeting ke, ada aktiviti ke, tak tahu. Tapi kita cuba call jugalah. Ni nampak. Apa namanya? Sarah. Hello. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini Puan Sarah ke? Ya. Okey Puan, saya Muhammad Azrizal dari Mahbagi Engineering Malaysia Sdn Bhd. Nama siapa tadi? Saya Rizal dari Mahbagi Engineering. Kontraktor elektrik ke? Okey. Konsultan tu saya. Bukan, saya ni pengguna biasa je. Saya nak tanya. Biasa. Saya nak tanya je. Semalam saya ada ikutkan ada appointment dengan Puan apa? Puan Alia. Ada bagi tahu saya pasal ada call semalam ke? Sepatutnya Puan Alia dah record semalam appointment dengan saya melalui telefon pada jam 1 tengah hari tadi. Okey. Tapi Puan Alia tak tahulah, mungkin sibuk ke, kan? Puan Alia tak contact saya dan saya contact balik tak jawab sampai sekarang. Jadi saya ambil alternatif, saya call Puan lah. Itulah saya baru je nak call Tuan lah, sebab saya pun baru habis meeting tadi. Puan Ali ada beritahu lah saya yang pasal cik ada call dia tentang semalam kan. Jadi saya nak dapatkan satu jawapan mudah aja. Boleh ke tak boleh? Oh, yang berkaitan dengan apa benda tadi, yang BRC yang cik mention tu Copper Road direct sambung ke BRC. Sebelum tu saya nak confirmkan balik lah. Cik merujuk kepada kita punya guideline yang terbaru, Rajah 10.1, betul? Okey, saya dua, page 39 dan page 42. Okey, 42 tu adalah penamatan di bumi lah, which is kita ada tunjuk berkaitan dengan elektrik bumi yang dekat daripada chamber kan? Okey. Okey, yang tu tak ada masalah, yang tu memang kita punya normal practice lah kan, untuk sistem earthing kita. Okey. Alright, untuk yang gambar yang rajah 10.1 tu, cuma saya nak clarify sikit dengan cik. Cik ada merujuk BRC pada gambar tersebut, boleh saya tahu legend yang mana cik refer? Sebab saya yang tunjuk kat saya tu, semalam saya ada perdebatan dengan consultant. Saya tak pernah ambil tahu pun tentang gambar rajah tu sebelum ni, sebab saya tahu benda tu tak boleh. Saya dah belajar kat mana-mana tempat saya belajar pun, mana-mana guru, mana-mana lecturer pun kata tak boleh. Tapi semalam bila ada perdebatan dengan consultant tunjukkan saya drawing tu, dia kata boleh. Jadi kalau Puan tengok, saya berhenti kereta sekejap. Saya tengah driving macam ni. Jangan cakap tadi sama dia nasib bahaya. Tak terlalu berhenti dah. Tak boleh pergi jalan. Okey Puan. Okey Puan Sarah, dekat 39 page 39. Alright. Kalau Puan tengok dekat situ ada garisan bawah tu. Saya tak pastilah ni besi apa, tapi konsultan tunjuk semalam dia kata ini BRC. Yang putus-putus tu, yang dot putus-putus yang atas sekali kan, ada dua bawah tapak bawah T2 T1 kan. Alright. Lepas tu atas T1 tu yang ada dot-dot putus-putus tu. Yang dot putus-putus tu kalau kita tengok dekat buku yang kita bagi gambar rajah tu adalah protective bonding conductor. Conductor. Ya, betul. Bukan BRC lah. Betul, bukanlah. Sebelum tu saya boleh tahu, BRC tu cik refer kepada apa ya? BRC tu stand for apa? Biasanya kalau Puan tengok orang buat rumah, kalau Puan pernah ada pengalaman buat rumah sendiri, renovate ke, biasa bila Puan buat structure rumah, pertama dia akan letak besi, gali tanah. Dia gali tanah sikit dalam satu kaki macam tu. Lepas tu dia letak kawat besi.
Cerucuk lah. Bukan cerucuk yang bangunan punya. Dia letak kawat besi. Okay. Dia buat untuk kuatkan structure rumah tu. Lepas dia letak kawat besi. Adakah cik masukkan reinforced bar? Saya tak pastilah puan. Saya bukan bidang civil ni. Ini pun saya dapat beri asing ni pun orang-orang bagi tahu saya. Jadi saya ikutlah cakap apa kontraktor tu. Cik bahagian civil. Bukan, saya bahagian elektrik. Tapi saya tapi bukan orang kompeten ST ke kompeten bukan. Kita pengguna biasa je. Oh, pengguna biasa. Jadi saya nak tahu. Saya nak tahu. Mungkin layman term tu mungkin berbeza lah. Jadi mungkin konsultan yang cik masukkan tu maksudkan benda lain. Cik faham benda lain. Bukan, betul. Kita semua panggil benda tu BRC. BRC tu maksudnya besi lah. Besi yang biasa kalau puan buat pagar, ada yang letak besi tu dulu, letak konkrit, baru dia letak pagar atas tu. Oh, tak maksud saya. Ya, saya faham. Tapi saya rasa yang konsultan tu refer mungkin reinforce bar tu, which is kita panggil rebar lah in short. Tapi BRC tu hanyalah jenama mungkin lah jenis steel tu sahajalah. Okay, macam Colgate lah, macam Colgate kan. Padahal padahal dia ya, macam mega test lah. Bukan nama test tu mega. Alat tu nama mega kan. Alat dia nama mega, tapi orang dah biasa panggil mega. Kalau buat gigi pula fresh and white pun orang panggil Colgate juga. Macam tu lah. Betul lah tu. Okay, jadi saya nak confirmkan puan yang garisan garisan putus-putus ni. Ini besi konkrit yang kita faham BRC, kita sebut BRC je lah puan, senang nak faham. Okey, adakah besi yang dalam konkrit untuk bagi rumah apa konkrit tu tahan kuat supaya tak crack, tak pecah kan, ataupun benda lain? Tak. Yang tu kita maksudkan protective bonding conductor, which is bonding, main bonding yang kita bondkan semua conductor terdedah lah. Alhamdulillah. Main earthing terminal lah. Okay, faham. Jadi maksudnya tak boleh lah copper road ataupun kat sini kalau si ST panggil bukan copper road, ST panggil electrode bumi. Okey, macam ni lah cik. Saya rasa saya pun tak boleh nak cakap. Simple sebab je. Saya pun tak tahu dia punya overall view lah. Jawapan puan dah bagi tadi. Puan dia bagi sebab yang besi putus-putus ni, ini bukan BRC puan kata. Ini je bonding. Betul? Jadi protective bonding. Tapi jawapan ni puan dah bagi. Jawapan ni tak boleh. Jawapan ni sebenarnya tak boleh. Tapi saya tak pastilah apa yang you refer BRC tu. Tak apa. Saya faham. Saya kena confirmkan balik dengan apa konsultan yang cik maksudkan tu lah. Tak, saya dah tengok. Saya dah tengok konsultan tu buat. Dia memang tap dekat BRC. Boleh saya dapatkan kontak number konsultan tu sekali ke, atau email ke untuk tak apa puan. Meeting ke sekali dengan tuan sekali ke? Tak apa puan, tak apa. Yang tu ni saya selesaikan dengan pihak sana, tak ada masalah. Cuma puan dah bagi jawapan yang dot-dot putus-putus ni bukan BRC. Ini just conductor saja, cik boleh refer lah. Kita ada mention kat belakang tu putus-putus tu nombor 2, nama dia protective bonding conductor. Okey, nama dia protective bonding conductor. Betul. Alhamdulillah. Jadinya semalamnya konsultan tu dia tunjuk kat saya, dia kata itu BRC. Jadi dia tunjukkan maklumat yang salah pada saya lah. Ni ada ni T2. Earth electrode of lightning protection system ni lah. Cik mungkin kena refer balik lah kot dengan protective conductor. Saya tak pastilah apa cik punya dengan konsultan punya perbualan perbincangan ke perdebatan tu kan. Okey, sebenarnya jawapan puan dah bagi. Saya nak tahu yang garisan putus-putus ni apa sebenarnya. Saya nak tahu tu saja. Cik boleh rujuk kepada legend kat belakang tu lah. Betul, alhamdulillah. Jadi jawapan puan dah bagi. Jadi ini bukanlah BRC dalam konkrit sebenarnya. Ini benda lain. Betul. Jadi yang dekat sini dia tunjuk ni, the tap ni bukanlah tap pada BRC. Daripada jawapan puan ni dah menunjukkan, buktikan yang daripada copper road tu tak boleh ada satu kabel lagi sambung ke besi pagar ke kan, tak boleh. Biasa kalau
Itulah saya pun nak cakap lebih teknikal. Nanti kita kalau ada masa. Kita dah dalam buku kita, kita ada bagi tahu jugalah yang kondaktor-kondaktor terdedah tu mestilah disambungkan kepada main heading terminal kan. Tapi dia kita kena bagi dia ni lah. Betul, tapi dia kena ambil dari earth bus bar dari DB, bukan dari copper road, betul puan? Ha, bagus lah cik, banyak pengetahuan lah berkaitan dengan elektrik eh. Okey, dia punya patutnya lah roof, bumbung metal, pagar, garaj kereta, semua tu kena bumikan. Tapi bumi tu kena ambil daripada earth bus bar dalam DB, betul puan kan? Saya tak boleh nak ni. Tapi kalau yang tu tadi saya confirmkan balik, yang tu lah hanyalah protective bonding kodak nombor 2 tu. Dah saya dah dapat jawapan. Maksud daripada apa yang puan jawab ni, jawapan ni dah ada. Jadi benda ni konsultan tu buat salah lah. Kalau betul lah konsultan tu tap kabel bumi tu ke BRC. Tapi saya kena tekankanlah kat encik kan, tapi saya tak iyakan atau tidakkan yang punya perdebatan dan konsultan tu. Saya tak tahulah apa-apa perdebatan yang encik dialog dengan konsultan tu. Tak apa puan, tak adillah ke bagi konsultan tu apa, kalau nanti, saya katakan dia salah ke, dia betul ke kan? Tak, dia salah. Sebab ni dia betul semalam. Dalam semalam ada video saya dengan dia. Dia beritahu sendiri, ini yang putus-putus ni adalah BRC. Dia bagi tahu sendiri. Video dia dengan cik. Maksudnya ada cik ada record video masa video, tanyalah. Video personal tu ada. Masa dia tanya tu ada video personal. Memang konsultan tu bagi tahu saya yang apa yang putus-putus ni bersih BRC, tapi sebenarnya ST kata bukan dan ada legend dekat sini dan saya percayalah. Jadi jawapan dia sudah dapatlah. Okey puan Sarah, saya rasa saya dah dapat jawapan apa yang saya nak. Terima kasih. Okay. Terima kasihlah puan sebab melayan saya apa bagi jawapan yang sepatutnya saya nak. So saya tak perlu nak set up meeting dengan cik bersama tak perlu. Terangkan dengan lebih lanjut. Tak perlu. Jawapan saya dah dapat. Sebab soalan dia senang je. Soalan dia satu je. Soalan dia yang garisan putus-putus. Dia soalan dia adakah yang garisan putus-putus dia adakah BRC besi ataupun benda lain. Jadi puan kata benda lain. Jadi dah selesailah masalah dia. Confirm tak ada kekeliruan eh. Tak ada. Tiba-tiba ada muncul timbul isu pada masa hadapan ke? Kalau ada kekeliruan nanti kita contact balik. Okey. Tak apa puan. Apa pun cik boleh merujuk kepada kita punya guideline tu lah. Boleh. Dah jelas dah ni. Alhamdulillah. Buku ni tebal. Saya pun tak adalah hafal semua buku ni kan, tapi bila puan dah tak payah hafal cik. Boleh je baca je lah, maksudnya jadi panduan saja. Puan dah bagi guideline tu, dah jelas lah, lagi bersuluh lah ni. Garis panduan. Okay, alhamdulillah, senyum saya ni, seronok saya. Okey puan, terima kasih puan Sarah atas maklumat tu. Okey. Okey tak apa, nanti saya selesaikan dengan saya punya orang lah macam mana nak selesai benda ni. Okay. Terima kasih puan Sarah. Assalamualaikum. Salam. Alhamdulillah. Jawapan kita dah dapat. Okay. Dekat sini page 39, ini bukan BRC cable. BRC besi. Saya bukanlah civil punya orang kan. Jadi kalau orang sebut, kalau kontraktor kata BRC, saya sebutlah BRC. Kalau kontraktor tu kata besi apa, besi magnet, saya sebutlah magnet kan. Kita orang elektrik, bukan orang civil. Jadi yang dot putus-putus ni, nampak game dekat game. Nampak? Ni earth dia turun, dia tap dekat sini kata putus-putus ni. Dan putus-putus ni ini bukan BRC. Dia punya tu T earth electrode. Baca-baca kat sini lah. T1 founding earth, T2 earth electrode for lightning protection system. Jadi T1 protective conductor. Ni saya nanti saya baca balik lah. Tapi tadi ikutkan pada yang puan Sarah cakap tu dah terbukti dah. Apa yang puan Sarah cakap tu dah terbukti dah. Tak payahlah saya nak berdebat-debat lagi dah. Jadi pihak yang belah sana, kalau dah buat silap tu, repair je lah, apa susah. Pihak belah sana kalau dah buat silap, repair je lah. Ni ST Seronjai Tenaga Malaysia sendiri bagi tahu
Yang ini bukan besi BRC. Yang semalam yang konsult, saya tak tahulah siapa dia. Saya rasa konsultan tu. Semalam budak rambut panjang konsultan kan? Macam konsultan. Rasa konsultan kan? Sebab abang tanya dekat dia punya yang ramai-ramai semalam. Dia kata konsultan. Tapi tak perlu kita sebarkan. Tak perlu. Jadi ini bukan BRC dot ni. Engineer ST dah bagi tahu kita jawapan, dah sahkan itu bukan besi BRC. Jadi kita ikut balik lukisan dekat sini, page 42. Ini bukan tiang kayu, tiang konkrit. Bila tiang konkrit, dalam ni mesti ada besi. Betul? Ini tiang konkrit. Tiang konkrit kalau kita beli dekat kedai pun memang ada besi dalam dia. Okey, jadi kalau beli yang patutan siap kan, kabel bumi dari DB terus ke elektrod bumi copper road. Tak ada satu wire lagi masuk dekat dalam tiang ni. Tak ada satu wire lagi masuk dekat BRC. Jom Kim, turun Kim. Farid, tolong buka pintu Hakim. BRC tunjuk sikit kalau ada lah. Kalau ada lah BRC. Terima kasih abang. Mungkin ada yang tak faham kan BRC. Kita pun bukan faham sangat. Kita sibuk dengan orang. Kim. Jom. Ada hammer lah, nanti plaster balik. Dekat sini. Tak besi. Okey, ni roading. Ni roading. Roading. Ini tak pakai pun. Dulu kita buat untuk belajar je. Ini kabel roading. Dia tak boleh sambung pada BRC. Cuba tengok-tengok ada tak besi kat bawah ni. Ada tak besi? Gambar abang. Ha? Gambar boleh. Gambar. Nanti kita masukkan gambar. Tapi nak tunjuk juga kat sini. Nanti kita masukkan gambar. Ada tak hammer? Tolong pinjam hammer. Macam beam kan? Bila ada beam, dia mesti ada besi BRC. Dalam tiang ni kan? Dalam tiang ni. Ada tak hammer? Ini beam ke? Dia tempat dalam. Kalau abang ketuk kan tak ni? Dia jauh ke dalam. Jauh ke tengah bang. Dia plaster balik ni. Ada. Ni. Tu. Ni ketuk balik ni. Nanti tak pasal balik. Game. Tanggung rosak rumah sendiri you. Dah bagi you. Ni. Gasa besi ni. Gasa je lah. Tak boleh dalam ni. BRC dalam batu ni. Dalam ni. Nampak ni dalam ni. Jadi root earding tu bagi faham jelah. Root earding tu nanti kita bagi gambar. Daripada copper tu dia sambung ke besi dalam ni. Tak boleh. Okey, jadi jawapan dia tak boleh. Berapa minit video? 26. Alhamdulillah. ST dah bagi jawapan. Nanti ambil beli simen plaster balik. Jadi ST dah bagi jawapan tak boleh. Siapa yang kata memandai-mandai boleh? Drawing tu, itu bukan BRC, bukan besi. Itu, apa nama dia tadi? Conductor. Nanti tengok balik buku lah. Jadi, Alhamdulillah, kepada rakyat Malaysia, kita dah bantu anda, kepada rakyat Malaysia, khususnya pembeli-pembeli rumah. Kita dah bantu anda cek jawapan. Jadi, apa lagi? Bongkar lah. Buka anda punya road earding tu. Chamber earding tu tengok. Developer atau kontraktor atau wireman, dia tap dekat mana? PO earding ataupun dia tap pada besi. Dekat besi BRC. Minta maaf lah kalau saya salah sebut. Sebab orang bagi tahu kita BRC, kita sebutlah BRC balik. Kan? Itu cari. Lepas tu pula, mana-mana developer yang tak mengaku salah, yang memandai-mandai kata ST benarkan sambung kabel bumi ke besi BRC tu, sambung ni. Ni. Yang memandai-mandai kata ST benarkan sambung root bumi ni dekat ke bawah. Root bumi ni dengan besi BRC dekat bawah sana tu. Siapa memandai-mandai cakap ilmu sesat tu. Tak boleh. ST dah bagi tahu tadi. Yang garisan dot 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 tu bukan besi BRC.
Itu konduktor untuk bumi. Okey. Kalau anda nak tahu lebih lanjut, tanya engineer lah. Tanya engineer, tanya IR ke. Sebab saya memang insyaAllah ilmu elektrik saya Allah izinkan, Allah pinjamkan memang tinggi. Tapi bukan semua benda saya tahu. Saya ulang, walaupun ilmu elektrik saya ni Allah gunakan, Allah pinjamkan tinggi, bukan semua benda saya tahu. Ada juga benda yang saya tak tahu. Ada juga benda ilmu yang saya tahu tapi saya dah lama tak buat, saya lupa. Ada juga ilmu yang saya tahu tapi dah lama tak buat, saya lupa. Contoh aircon, saya lupa. Saya bukan tak boleh pasang aircon, saya boleh pasang aircon. Saya lupa nak pasang macam mana, dah lama tak buat. Auto gate, saya reti auto gate tapi dah lama tak buat, saya lupa. Macam-macam lagi. Servis ASU, servis cooling tower, semua saya boleh buat. Tapi sekarang suruh buat memang tak boleh buat. Sebab apa? Saya dah lupa. Saya tak buat betul dah lama. Jadi kalau tuan-tuan nak lebih lanjut, tanya yang lebih pakar. Apa yang saya tahu, saya dah share, saya dah bantu anda semua selesaikan masalah, selesaikan kerumitan, selesaikan selisih faham selama ni. Saya dah bantu daripada jawapan bapak kita Suraja Tenaga. Alhamdulillah. Jadi tuan-tuan, video ni kepada customer saya dekat Shah Alam yang ada masalah developer punya wireman, dia tap satu kabel dari road ding ni, dia tap ke BRC. Lepas tu dia kata boleh, consultant dia kata boleh. Jadi yang tadi saya nak tanyalah, bila dah jadi macam ni, Messi kena bayar ganti rugi. Messi kena repair balik, akan keluar kos yang besar, yang banyak. Siapa salah? Wireman yang pasang salah ke consultant yang bagi arahan yang salah? Siapa yang kena ganti? Wireman yang pasang salah kena ganti ke, atau consultant ni yang bagi maklumat salah kena ganti? Alright. Jawab sendirilah, saya tak ada jawapan. Terima kasih, terbaik. Saya puas hati, sangat puas hati, terbaik.